it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit me. Take 4, 1, 2, 3, action. Hai, sekarang kita berada di Arena Sports Center untuk Majlis Kejohanan Pusat Guru Besar. Jom kita saksikan. Turn to the Mac, get up, what it is, what it does, what it is, what it isn't. Looking for a better way to get up out of bed instead of getting on the internet and checking a new hit me, get up. First shot, come strut, walk. Pada pandangan saya, pendidikan di PSS di negeri Terengganu ini merupakan satu peluang dan ruang kepada pelajar-pelajar untuk menonjolkan bakat. Apakah pandangan tuan tentang PSS di negeri Terengganu? Pada pandangan saya, pendidikan di PSS di negeri Terengganu ini merupakan satu peluang dan ruang kepada pelajar-pelajar untuk menonjolkan bakat sebagai pengawal dan sebagainya. Dan ini boleh mengembangkan potensi diri setiap pelajar yang ada di negeri Terengganu. Terima kasih tuan. Sekian saya pengacara Mia dari TV PSS My Education. Apakah pandangan tuan tentang program TV PSS? Okey, pandangan saya memang bagus sekali. Ha, sebab ini pendedahan pada dah tengok kita punya wartawan cilik kita, pemberita cilik kita. Ha, berani ke depan, tampil ke depan, menunjukkan bakat yang ada. Dan memang saya begitu bersetuju sekali dengan apa yang dilaksanakan oleh sekolah-sekolah yang ada program TV PSS. Terima kasih. Sekian saya pengacara Tasha. Cikgu Maslan bin Muhammad, YDP MGP Kuala Terengganu. Terima kasih tuan. Apakah matlamat tuan tentang kejohanan pusat pada pagi ini? Kita, tujuan pusat kita pada pandangan saya lah, kita untuk mengeratkan silaturahim di antara guru besar-guru besar daerah Kuala Terengganu. Dan ini merupakan satu aktiviti di luar kerja rasmi kita, yang mana saya yakin dan percaya bahawa melalui program seperti ini kita mampu merapatkan hubungan antara kita dan memandangkan di kalangan kita yang besar-besar senior dan ada juga besar-besar yang baru dilantik untuk membawa datang ke sini. Kadang-kadang kurikulum SK Tanjung Pelam. Apakah maklumat saya diadakan pada pagi ini? Okey, untuk maklumat kepada semua bahawa saya sebagai yang dilantik, saya diamanahkan oleh Majlis Guru Besar Daerah Kuala Nerus sebagai pengurusi pengelola kejohanan ini. Memang saya nampaklah matlamat dia memang baiklah, kerana dengan cara ini dapat mengeratkan silaturahim antara guru besar-guru besar daerah di seluruh negeri Terengganu.